Hello, hello, hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bertemu kembali kita dengan edisi casting. Oh lama. Ada ikan tu. Nampak saya datang terus melarikan diri. Nampak berombak air. Dia tahu je saya datang. Muhammad nak, saya datang nak mancing. Jadi dia terus lari. Aduh, ikan. Ikan ni pandai betul lah. Nampak saya datang nak mancing, dia pun lari. Tak nak dia stay situ. Okey. Mari kita pasang setup kamera. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim.
lepas.
macam nak kumpau hari ni. Ogoh. Tak kena kecil. Thank you.
nampak gayanya kumpau lah kita hari ni. Lepang.
nampak gayanya kita kumpau lah. Okay lah, tiga kali balik eh. Sebab tu kita balik eh. Satu. Dua. Okay, baik, kita cuba dekat sana sekali eh. Cuba kat situ pula last eh. Last eh. Cuba kat sini pula last eh. Ada dekat situ tetapi tak tahu lah kenapa dia tak nak makan. Tak dekat lah pula. Last. Kilat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dapatlah.
kilat. Oh, kilat. Okeylah. Okeylah, kita kena lari. Sebab hari pun nak hujan. Kilat pun, guruh pun bunyi gedung-gedung-gedung-gedung. Jadi kena balik lah. Bahaya. Kalau terus mancing dalam keadaan kilat. Okay, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bye-bye.